Pula bosti tu. Pula bosti ya sana. Itu si itulah bosti bra. Rani give amian saula zaga tu na utu zaga itu saya pilih sih oleh zau oleh itu alok garis tiap kompetis na itu kanya itulah bosti dia sit from itulah nicis na itulah from bi ai kena bisik kuri bisi balas sih zaga tu muda sih bisi durbi na hai itu zaga bra aru amihan na mountain aru bisik kuri zau le semahan. Dia mohon ya dia pernah nam ni wo. Hello, good morning. Kut ya selai amian ni. Kita si from Saul ya mohon dia nam ni sih. Nam ni sih. Prasta sabi. Prasta sabi. Satria ni. Mungkin sih. Hello, good morning. Hello. Bala sih. Boleh mungkin di kanai. Wah, jula gor tu mana gor? Gor na sekolah sih. School. Government na. Government school. Itu ki, itu. Miss, itu boleh bos dia sih. Darling lah bos dia sih. Nah. Amila bosti, amila sadi kuraten te, amila bosti oi jao. Saman ra bosti ode. Ai te basa se. Don bia. Te aru ta hambi ai se sol. Te kohima. Ta hambi sol ai se de. Saman vi. Lomben phatna lati ko dalina. School. Chalo. Ye. Ani ke ale nya. Hello no se son no lu. Ando pun ta hambi ai se de. Joseph college jale ke kohima. Wah, ikut lagi sih guna. Itu sih sit from a signboard. Welcome to sit from Pulau Vilis District Brand Nagaland. Ia tu sih stress and crazy kau sih. Kelpo, be, kelpo. Wow, lihat tu. Kelpo. Kelpo. Wah, sip. Kita tahu bukan. Oh. Sudah deh. Oh, sudah manu mari. Wah. Oi, sama manu sini. Oi, kantan pura ni. Onlan. Beres lah orang kita lawan manu sama kita. Cek marani. Betul aku tanah gue, amai video lah sih, saya gue. Serem nai. Saya nak, saya nak manu. Aku nak itu sih soal sih. Baik, aduh. Mas sleep. Hei. Gel po. Hei, bukan. Boleh lambat, lambat. Wah, beri. Tata ini gini. Sama tu pulai sih. Zakat tu balas sih deh. Itu dengan lagu ni. Thank you so much. Bye bye. Wah. Danger. Woo. Wah. Be. Wow. Amun numpal sih ni. Zakat tu mana bah? So beautiful. Sana kelab dia. Wah, mucah. Mana dia si piknik kok. Gaya dia berapa? Wah. No momong. This is so good. Wah, dia nak baik. Amun dan dia fevin. Anu lang wang bingin. Ambing ala piti dia manu aisy. Eks. Tu saka sa wala. Apa? Mucah dia. Mucah, so beautiful. Kajal tepang hebe yang anup dan anak muda. Asma omong zeng.